Firmai pa main di. Mana ya? Bongkar main tu main. Yo pelan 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 pelan. Load asik ni. Kering. Mana? Wow. Mana? Dong di. Ya lah lu. Berat sama tembelak lu. Ledok. Wow. Sangat banyak kuahnya. Ya pantai apa lah? Nah, ini tanda terlimit. Nah, ini terlimit. Masuk ni kang daun. Ih, mabah. Okay. Ih, ngayong daun.